I setuju jadi istri you. I want to break up with you. What? Aku nak balas dendam. 6 langkah menghancurkan ex boyfriend. Aku tak nak bersubahat. Kau kena tolong aku. Dia agak senang ke dia nak suka dekat aku? Cik, Christina. Oh, nak kahwin. Kau? Kena kata je. Semua orang ada rahsia. 6 langkah menghancurkan ex boyfriend di Astro Citra dan On Demand.